السلام ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وقال المصنف رحمه الله تعالى wa nafa'ana Allahu bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin. Telah berkata Imam Al-Allamah Abu Al-Qasim Abdul Karim bin Hawazin Al-Kushairi. Semoga Allah Taala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya. Dikatakan Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu biasa mengulum sebutir batu di mulutnya selama beberapa tahun dengan tujuan agar lebih sedikit berbicara Abu Hamzah Al-Baghdadi semoga Allah merahmatinya adalah seorang pembicara ulung Pada suatu ketika sebuah suara berkata kepadanya Engkau berbicara dan bicaramu sangat bagus sekarang tinggalkan bagimu untuk berdiam dan berbagus-bagus dalam berdiam. Maka sejak itu dia lalu tidak berbicara lagi hingga saat dia meninggal dunia. Yang terjadi kira-kira seminggu kemudian. Kadang-kadang diam adalah hukuman bagi orang yang berbicara. Sebab dia telah melanggar norma-norma jalan dalam sesuatu hal. Manakala Ashibli As sedang duduk di tengah lingkaran murid-muridnya dan mereka tidak mengajukan pertanyaan kepadanya maka dia akan mengatakan wa waqa'al qawlu alaihim bima zalamu fahum la dan jatuhlah perkataan yakni azab atas mereka disebabkan kezaliman mereka maka mereka tidak dapat berkata apa-apa surah an-naml surah yang ke-27 ayat 85 terkadang seorang yang terbiasa berbicara menjadi diam kerana ada seseorang lain di sisinya yang lebih baik bicaranya. Ibn Samad menuturkan bahawa Syah Al-Kirmani dan Yahya bin Muaz bersahabat dan mereka tinggal di kota yang sama. Tapi Syah tidak menghadiri kuliah Yahya. Ketika dia ditanya alasannya, dia menjawab sudah sepatutnya begini. Orang banyak terus mendesak hingga suatu hari Al-Kirmani datang ke majlis Yahya dan duduk di penjuru di mana Yahya tidak dapat melihatnya Yahya pun mulai berbicara namun kemudian tiba-tiba dia menjadi diam kemudian dia mengumumkan ada orang yang boleh berbicara lebih baik darinya lebih baik dariku dan dia tidak mampu melanjutkan pembicaraannya maka al-Kirmani lalu berkata sudah saya katakan kepada anda semua bahawa adalah lebih baik jika saya tidak datang ke majlis ini Kadang-kadang seorang pembicara memaksa diam pada dirinya kerana keadaan tertentu yang ada pada salah seorang yang hadir. Barangkali seorang yang hadir tidak layak mendengar perbicaraan berkaitan hingga Allah Taala mencegah lidah di si lidah si pembicara demi ketenteraman dan perlindungan dari mendengar perbicaraan itu. Boleh jadi bahawa diamnya si, si pembicara dikarenakan kenyataan bahawa Allah mengetahui bahawa salah seorang yang hadir mampu memahami perbicaraannya namun mungkin sekali akan tergoda olehnya entah kerana dia membayangkan pembicaraan itu keluar dari mulutnya sendiri padahal tidak atau kerana pembicaraan itu membebani jiwanya dengan beban yang tidak mampu dipikulnya dan Allah Ta'ala mengasihinya dan menjaganya dari mendengar perbicaraan entah untuk melindunginya ataupun mencegahnya daripada melakukan kesalahan. Para syekh yang ahli mengenai jalan ini telah menjelaskan, terkadang alasan diam seseorang adalah kerana ada jin yang hadir yang tidak mahu mendengarnya. Majlis para sufi tidak pernah sepi dari kehadiran sekelompok jin. Syekh Abu Ali Daqqaq, semoga Allah merahmatinya, menuturkan, "Saya jatuh sakit di Marwah. Suatu ketika dan saya ingin kembali ke Naisabur." Saya bermimpi bahawa sebuah suara menyeru pada saya. Engkau tidak boleh meninggalkan kota ini. Ada sekelompok jin yang menghadiri madis-madismu. Dan mereka memperoleh manfaat dari ceramah-ceramah yang kau berikan. Demi mereka, tinggalkan, tinggallah di tempatmu. Salah seorang yang bijak mengatakan, manusia diciptakan hanya dengan satu lidah, tapi dua mata dan dua telinga. Ini tujuan adalah agar dia mendengar dan mahu melihat lebih banyak dari berbicara. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, masih lagi kita membicarakan tentang kelebihan diam, waktu-waktu diam dan juga perkara-perkara penyebab kepada diamnya seseorang. Kalau kita lihat bagaimana sahabat yang mulia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu mempelajari dan melatih dirinya untuk diam sehingga dikatakan bahawa beliau meletakkan batu dalam mulut supaya tidak berbicara andai kata berbicara maka jatullah batu tersebut maka dia kulung batu tersebut dia letak dekat mulutnya supaya dia tak bercakap apa-apa ini satu latihan sebagaimana kita sebut semalam ramai yang berlatih untuk bercakap tapi tidak ramai berlatih untuk diam Ramai tahu tujuan bercakap. Tidak ramai yang tahu tujuan atau kelebihan dia. Ramai orang tahu apa kelebihan bercakap? Oh, kita boleh uh, tawan hati orang. Kita boleh memperkenalkan diri kita. Kita boleh memperlihatkan kehebatan kita. Kita boleh menjadikan orang mendengar kata kita dan lain-lain. Tapi tidak ramai yang ingin melihat atau belajar diam dan mempelajari kelebihan-kelebihan dia, mengetahuinya. Maka ini kita lihat bagaimana Kisah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Dan para ulama berkata, antanya Abu Hamzah Al-Baghdadi diceritakan bahawa Abu Hamzah Al-Baghdadi seorang pembicara yang ulung, pemidatu yang hebat. Tetapi suatu hari dia terdengar satu suara menegurnya. Kamu sudah mendapat kelebihan bercakap. Apakah kamu tidak mahu untuk mendapat kelebihan diam? Kamu sudah bergembira dengan kelebihan bercakap. Apakah kamu tidak mahu kegembiraan diam? Dengan suara tersebut, beliau mula menjadikannya sebagai satu ingatan dan inspirasi. Maka beliau mula mempelajari diam sehingga beliau wafat. Sehingga beliau meninggal dunia. Artinya tuan-tuan, kadang-kadang yang menjadikan kita suka bercakap kerana seronok. Maka kenapa kita tidak belajar untuk seronok dalam diam? Kerana kedua-dua itu punya kelebihan kalau kita seronok dengan isteri demikian juga kita seronok dengan anak-anak kita kadang-kadang kita bersama isteri kita kadang-kadang kita bersama anak-anak kita demikian kadang-kadang kita seronok dengan kawan kita yang dia musibahnya tuan-tuan kita seronok dengan bercakap tapi kita tidak seronok diam maka ini musibah kerana kita terhalang daripada banyak kebaikan jadi di sini al-imam al-kushairi menyebut kelebihan antara kelebihan diam bila mana mampu menjaga hati daripada sombong dan riak. Sebagaimana yang dibuat oleh Abu Hamzah Al-Baghdadi. Bila dia mula pandai berpidato, berbicara. Perkara ini boleh merosakkan dia satu hari nanti. Maka dia belajar pula dia. Umar bin Abdul Aziz. Terkenal dengan ilmunya, waraknya, zuhudnya. Perbicaraan yang bagus. Dan penulisan yang baik. Boleh saja beliau hendak mengarang kitab sebanyak yang beliau inginkan. Tetapi setiap kali beliau merasa takjub dengan apa yang beliau bicarakan dan apa yang beliau tuturkan, beliau akan berhenti. Artinya antara tujuan diam dan menjaga hati kita daripada rosak, daripada riak. Dan kadang -kadang tujuan diam tadi, kan ini hukuman Allah pada kita. Kita kalau buat salah, kerana kita terpaksa diam. Tak ada yang cakap apa. Hukuman Allah. Kita kadang -kadang bila berada pada posisi yang salah, maka kita tak boleh kata apa maka kita diam di sini Al-Imam Qushairi nak sebut sebab-sebab diam antaranya ialah diam untuk mengelakkan perkara-perkara penyakit hati, sombong dan sebagainya antara diam kerana itu satu hukuman Allah pada kita maka kita diam dan yang ketiga antara sebab diam ialah bila mana ada orang lebih hebat pada kita berada bersama kita dia ceritakan bila Yahya bin Muaz yang meninggal tahun 258 Hijriah. Dia baik dengan seorang ulama namanya Imam Syah Al-Karmani. Kedua-dua ulama ni alim. Tapi Yahya bin Muaz mengetahui Syah ni jauh lebih hebat daripada dia. Lebih alim. Bahkan Syah Karmani terkenal dengan firasat yang kuat. Dan beliau menyebut rahsia firasat yang kuat kerana tidak bercakap perkara yang tidak ada faedah. Tidak memandang perkara yang dilarang. Maka itu menjadikan firasatnya tepat dalam berbicara tentang sesuatu. Masuk firasat ialah kita bercakap sesuatu yang tersembunyi. Yang tidak mampu diketahui. Melainkan dengan pengkhabaran orang kepada kita. Tetapi ahli firasat dia dapat melihat. Dia bukan meramah, dia melihat. Orang yang meramah masa depan dan menentukan tenung nasib. Ini kufur. Tetapi orang yang melihat dengan firasat, maka ini kelebihan. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi Takutlah firasat orang beriman dia melihat dengan cahaya Allah. Syah Al-Karmani yang terkenal dengan perkataan dan ingatannya pada semua orang Islam. Dia kata kalau kamu nak jadi orang arif, kamu kena sibukkan dengan tiga perkara sahaja. Nak jadi orang bijak, orang arif. Arif ni dekat dengan Allah. Tiga perkara sahaja. Yang pertama sentiasa melihat Tuhanmu. Bergembira dengan Tuhanmu. Dan berhati-hati dengan Tuhanmu. Maksudnya tuan-tuan dalam kita kan dalam kehidupan kita ada benda yang kita fokus, kerjaya. Yang kita fokuskan apa yang kita suka. Dan kita akan seronok dengan ini. Umpama hari ini kita sentiasa perhatikan telefon kita. Melihat telefon kita, berseronok dengan telefon kita, bergembira dengan telefon kita. Bagaimana kalau hilangnya telefon kita hari ini? Seperti kehilangan anak. Sama orang arif billah, pemerhatiannya pada Allah. Gembiranya dengan Allah. Dia sentiasa melihat Allah memerhatikan. Itu yang pertama yang menjadikan seorang itu arif. Yang kedua ialah seorang tadi senantiasa bersyukur kepada Allah. Syakiran lahu mu'tarifan lahu mu'tarifan bihi syukur pada Allah mengiktiraf semua nikmat datang dari Allah. Semua nikmat. Sekalipun datang daripada usaha dia secara zahir ataupun pemberian manusia secara zahir dia berkata tidak ini semua dari Allah. Kul kullu min indillah. Katakan ini semua datang dari Allah. Dan yang ketiga, orang yang arif billah ini sibuk untuk senantiasa bertaubat dan kembali pada Allah. Ini Syah Karmani yang terkenal dengan bicara hikmah firasat yang tajam sehingga disegani oleh Yahya bin Muas di Allah taala anhuma. Maka Yahya bin Muas dia ada madrasah ilmu ramai orang hadir. Orang bertanya pada Syah Karmani, kenapa kamu tak hadir? Sebab orang awam ni tuan-tuan Dia tak tahu nilai orang alim sesama mereka Kita cuma tahu ni ustaz tu pun ustaz Macam tu je Kita orang awam Tapi orang alim Mereka mengetahui siapa yang lebih ustaziah keustazannya. ni mereka lebih tahu Mereka tahu siapa yang lebih Lebih bertakwa Lebih berainmu Lebih ikhlas Mereka tahu Maka sebab itu kita nak tahu Apakah seorang ulama itu hebat atau tidak hebat? Maka jangan tanya orang awam, dia tak tahu. Tanyalah ulama'nya. Bila kita tanya ulama'nya, ya saya pernah waktu mana saya menziarahi pondok-pondok di -pondok. Kelantan. Pondok Kelantan saya ziarah banyak. Jumpa tuan-tuan guru, tuk-tuk guru. Kita meminta nasihat, bertukar bicara, bertukar pandangan. Saya akan tanya satu soalan. Siapakah yang alim di sini? Maka mereka bersepakat untuk tunjuk kepada seorang yang alim. Tunjuk. Lalu saya mengunjunginya dan mendapatkan daripadanya nasihat serta mendapat seluruh ataupun ijazah dan ilmu kesufian dan ilmu-ilmu yang lain. Dan beliau memberikan ijazah dan beliau mengingatkan saya pesan-pesan tertentu, kitab-kitab tertentu yang saya perlu lazimi. Maka tuan-tuan sekarang kita kenal orang alim melalui lidah orang alim. Sebab itu kita orang awam kadang-kadang belajar dengan seorang guru. Ah oh, lepas tu kena marah merajuk lari, lari ke guru lain. Sehingga kita lupa guru yang kita lari ini merupakan mungkin anak murid pada guru yang kita dimarahi atau kita di kita punya masalah dengan mereka. Lalu kita rugi, kita diturunkan tingkat. Kita diturunkan kedudukan. Oleh sebab itu tuan-tuan sekalian bila kita nak kenal seorang alim, tanyalah orang alim, mereka tahu siapa yang lebih alim. Jadi Syakir mani orang kebanyakan orang tak kenal dia. Orang tahulah dia ni bagus, baik, soleh. Maka orang pun desak pergilah majlis ilmu Yahya bin Muaz dia bagus ceramah. Semoga dapat manfaat. Kata Syah tak boleh, aku tak boleh hadir. Tak lah, hadir lah kenapa pula tak boleh hadir? Ini kan majlis ilmu, ini kan ada kelebihan malaikat bla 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 bla. Eh siapa tak tahu kelebihan ilmu? Tapi kadang kadang tidak hadir kerana sebab. Ada orang tak hadir sebab malas, tapi ada orang tak hadir kerana sebab yang mulia sebab yang mulanya. Oleh kerana orang desak sangat, maka Syah Karmani takkan nak kata aku lah alim pada dia. Maka bicara itu tak akan digunakan oleh para alim ulama. Semudahnya tanpa sebab. Akhirnya Syah Karmani datang. Bila datang ke mali Yahya bin Mu'az, dia duduk tempat yang tak nampak. Nunggu. Tapi tuan-tuan, orang alim sama alim dia ada aura dia. Dia bila seorang alim sedang berceramah, bila ada orang alim di bawah Walau menyorok dia nampak Bagaimana dia nampak tuan-tuan Bukan nampak dengan matanya Dia akan terasa aura dia Terasa aura dia lain Akhirnya Yahya bin Mu'az berhenti mengajar Dia kata dalam madis kita sekarang Ada orang yang lebih layak Berbicara berbanding aku Lebih layak Akhirnya tuan-tuan sekalian Dia berhenti bercakap Yahya bin Mu'az Syah Karmani berkata, bukankah aku dah cakap? Aku tak boleh hadir. Ini yang berlaku kepada Imam al Auzai dengan Fudai bin Ayat. Fudai bin Ayat tidak menghadiri Madis Auzai Kerana sebab yang tak ada orang tahu. Melainkan beliau tahu. Auzai mengajar, mengajar, mengajar. Tetapi satu hari bila Auzai mengajar, Fudai datang. Maka dia tak boleh bercakap sampai bila. Sampai habis. Maka kali itu dia tidak menghadiri. Kalau dia hadir, dia akan membisukan ulama di atas. Kerana auranya jauh lebih kuat. Keilmuannya, ketakuan, keikhlasan. Maka ini kita cerita bagaimana sebab para ulama diam sesama mereka. Sebab itu kita tuan-tuan bila lihat para ulama sesama mereka, salah seorang yang diam, kita tahu kenapa diam. Kerana dia melihat ada yang lebih layak berbicara berbanding dia. Dan dia pun boleh ukur ulama ni tuan-tuan, dia ukur baju badan sendiri. Dia duduk orang tu dia tahu dia tak layak bercakap Maka dia akan diam Dia tahu orang ni lebih Bermanfaat percakapan berbanding dia Maka kerana itulah dia diam Ini sebab dia Dan kadang-kadang Diam ni tuan-tuan sekalian Kerana ada yang hadir tak layak dengar perkataan dia Kita bila dia ajar sebagai Dia beritahu oh, Kalau kita nak bercakap Kita tengok-tengok level orang lah. Maka saya tak bercakap hal tertentu kerana bukan level dia. Sebagainya kita, anak-anak kita, saya tak bercakap hal-hal yang ni. Kerana saya tahu ini bukan level dia untuk dia Kita mungkin bercakap hal dia. Sama juga guru-guru ulama-ulama. Kadang-kadang kita nak ulama kita bercakap tajuk ni, tajuk tu. Maka dia tak nak bercakap. Apakah dia tak tahu? Dia tak nak. Daud Ta'i, dia pada zaman dia banyak perdebatan ulama' dan beliau tidak mahu terlibat dengan perdebatan. Bukan beliau menanang kitabnya lalu berkata al-yaum inqata' al-jawab. Hari ini aku tak akan jawab apa pun soalan. Inqata' al-jawab. Tapi ramai yang cuba mengujinya. Kerana melihat kecenderungannya pada sufi dan tidak mahu dia bercakap hal fiqh, tidak juga hal lain. Sebab hal-hal tersebut mengundang perdebatan yang tidak berakhir. Bukan menjadikan berjauhan hati dan menjadikan saling tuding menuding akan kesalahan. Maka beliau diam, beliau tak nak cakap. Tapi seorang nak menguji juga dia. Lalu bertanya padanya soalan, tanya-tanya. Seolah-olah nak merendahkan beliau. Sedangkan beliau seorang alim. Murid utama Abu Hanifah. Sama dengan Imam Zufar, sama dengan Imam Abu Yusuf, sama dengan Muhammad Hasan Shaybani yang merupakan disebut ashab pendukung-pendukung mazhab Abu Hanif. Lalu bila beliau ditanya Lalu beliau pun menjawab dengan 18 permasalahan. Artinya, dia tanya satu pendapat, dia beri 18 pandangan ulama' terhadap satu pendapat tadi dengan detail. Untuk memberitahu, saya tahu benda ni. Tapi saya tidak mahu bercakap. Sebab itu kadang-kadang ulama' tidak mahu bercakap sesuatu hal kerana orang tu tak layak dengar. Atau belum waktunya untuk dengar. Tuan-tuan lihat bila Khidr AS, tidak mahu bercakap dengan Musa berkenaan apa yang berlaku sehinggalah satu waktu. Kata Khidir AS, jangan kamu tanya apa, apa aku buat. Jangan tanya. Kamu just ikut. Musa AS kata, ya, aku terima syarat. Supaya kita tahu tuan-tuan, Tok Guru ni dia boleh bagi syarat pada anak murid. Awak nak ikut saya boleh. Syaratnya begini. Kalau awak ikut nak belajar dengan saya, awak jangan ponteng. Awak jangan begitu, jangan begini. Itu syarat Tok Guru. Kalau kita nak belajar dengan dia, ikut syarat. Kalau kita tak nak belajar dengan dia, maka jangan perlulikan syaratnya. Jadi, ulama' ada hak memberi syarat. Bagi belajar. Macamlah, kita daftar anak-anak kita ke sekolah. Sekolah kan layak bagi syarat. Syarat mak ayah tak boleh tengok dua minggu sekali. Saya hantar anak saya ke tafis, syaratnya dua minggu sekali tengok. Eh, saya tak akan tengok mereka selepas dua minggu. Nak balik sebulan sekali. Saya terpaksa ikut syarat kalau nak suruh anak saya sekolah. Baik, Khidir AS atau Khadir AS syarat pada Musa Dan syarat ini saya sebut juga menjadi syarat Mana-mana guru pada murid syarat Kemudian kita lihat Khidir AS berkata Aku tak akan cakap pada kamu Apa pun berlaku sehingga waktunya Akhirnya apa yang dilalui oleh Musa Bermula naik sampan percuma Kemudian dirosakkan Kemudian jumpa kanak-kanak tepi pantai Lalu dibunuh kemudian jumpa tembok yang nak roboh, bangunan nak roboh, lalu dibaiki. Oleh kerana Musa AS tak mampu nak sabarkan, ia begitu bercanggah dengan dia. Nabi Musa ada satu ilmu dan Khidr ada satu ilmu. Bila ilmu itu berada lembah lain, yang ini lembah lain, seperti macam kontradik. Musa menyanggah dengan apa yang dia tahu. Nabi SAW berkata, sekiranya Musa lebih bersabar, pasti banyak lagi cerita kita dapat dengar. Kalau Musa AS bersabar, pasti dia akan ajak lagi dia berjalan sehingga mungkin 10 kejadian, 20 kejadian. Tapi kerana Musa kurang sabarnya, cuma 3 kejadian. Untuk satu hikmah. Untuk kita beritahu tuan-tuan, tak ramai yang boleh sabar dengan Tuk Guru, tak ramai. Dia mungkin akan mampu bersabar pada marhalah tertentu. Pada marhalah-marhalah yang mungkin bercanggah dengan dia, bercanggah dengan keperluan dia, maka di situ mula berlaku kontradik berlaku tanah kudrat pertentangan. Sebab itu belajar daripada Musa dan Khidiyah al Jadi Khadiyah tak bercakap kerana belum masanya. Dan itu antara sebab dia. Dan tak bercakap kerana bukan ahlinya. Dan boleh jadi juga tuan-tuan sekalian, antara sebab seorang itu diam, tak nak berbicara. Bila dia mengetahui di sisi dia ada yang faham apa yang dia nak. Tuan-tuan sekalian, kita ginilah. Kalau kita balik rumah mak kita Mak kita dah faham kita Nak makan pukul berapa Nak makan apa Waktu kurang je makanan kita Dia dah tahu nak tambah Mak kita kenal kita Apakah kita perlu bercakap dengan mak kita Tak perlu Sebab hajat kita dipahami oleh mak kita Nampak muka kita Kelak ah, Dia tahu ni tak ada duit Isi minyak kereta lah Ni dia perlu lah ni duit Eh apa ni mak Ambil lah mak tahu Tengok muka kau dah, dah, dah tahu Kadang-kadang kita berada di hadapan orang yang tak perlu kita bercakap Kan dia sudah faham. Dia sudah faham apa yang kita nak. Tuan-tuan biasa ke kedai kopi. Dia tengok, oh ni muka kopi, oh ni. Apa tu orang angkat? Kita tak perlu order apa, dia faham. Maka dia buat apa kita bercakap kalau dia dah tahu? Kadang-kadang nak bercakap juga duduk macam biasa. Macam biasa. Walau dia dah tahu macam biasa. Isteri kita tuan-tuan, dia faham kita. Dia tahu sebelum tidur kita kena minum Nescafe. Tahu dah letak Nescafe tepi dan dia tahu kita mungkin tambah dia letak satu jak terus dia tahu kita sebelum tidur nak minum air lemon dia letak lemon letak satu jak nak tambah nak apa dia tahu dia tahu suami dia bila balik mesti nak minum air kopi dulu dia siapkan kopi dia tahu bila mana suaminya berada dalam keadaan tengok TV ke lepak kat kursi mesti suami nak nak ngunyah-ngunyah dia pun tu goreng kopok lekor tu goreng karipak ambil ngunyah erti dia faham buat apa kita bercakap kalau kita berada di hadapan orang faham kita Ustaz nak mengajar dia tak bercakap tolong angkat meja tolong dia tahu duduk je anak burek pun angkat meja yang ni buat macam ni yang ni letak air semua faham dan orang pun diam dia tak perlu kata ke okay, diam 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 ustaz nak kuliah ni eh, itu baru ustaz kuliah tu kau dah lama kuliahnya dia tak perlu tahu diam bila ustaz sebut assalamualaikum tu dia tu dia kemudian bila disebut wallahu alam ah ha, tu boleh bercakap faham di ya, antara sebab mereka para ulama dia orang soleh dia kerana mereka tahu ada orang yang memahami mereka mereka tak perlu bercakap dan kadang kala apakah sebab mereka diam kerana ada jin dalam masjid itu bila ada jin sebahagian jin tadi mungkin merosakkan masjid tersebut maka mereka pun diam Dan jin tadi bukan nak dengar, dia nak kacau orang. Artinya bila Tok Guru bercakap jin mula kacau, yang patut dengar kita tidur. Jin kacau, ha, tidur kau. Atau kau, aku Tok Guru diam. Bila Tok Guru diam pun jadinya jin tu lagi. Tentulah kita ingat kat sekolah dulu. Kita kan bila cikgu ngajar, kita berbising bla-bla bercakap orang tu bercakap. Tiba-tiba cikgu kita cara nak handle bising macam mana, dia diam. Itu dia diam. Kita boleh tengok cikgu diam, semua senyap. Rupa-rupanya semua jin dah keluar ikut ke tingkat. Takut. Itu antara kekuatan dia. Ya, kita bila nak diamkan pelajar kita, kita diam. Tengah bercakap, okay, kita nak ajar bahasa Melayu ni, bla bla budak bising-bising. Kita mesti niap. Tercegak tengok. Budak-budak semua diam. Rupa-rupanya tuan-tuan antara cerita ulama' ialah ada jin yang hadir yang merosakkan majlis. Maka caranya diam. Tuan-tuan bayangkan kalau tuan-tuan dengar kuliah, tuan-tuan pun tidur misalnya. Ni jin kacau ni. Tukgu pun mesti senyap dia. Kita biasa tidur kan ada hiburan dengar orang cakap. Tiba-tiba macam, eh kenapa ustaz senyap ni? Dia terus bangkit balik, cerah mata. Macam spotlight stadium. Terus tak jadi tidur. Itu hikmah dia. Ada jin rupanya. Ini berdasarkan kajian. Ini berdasarkan pengalaman ulama. Dan kadang-kadang ada jin yang nak belajar. Oh, ni lain pula. Jin ni tuan-tuan yang disebut oleh Allah Nasirah jin kunna taraiqa qidada kami ni ada macam-macam kelompok ada kelompok yang bertakwa pada Allah ada kelompok yang masalah ya ada jin yang hadir untuk belajar al imam abdul wahab asy-sya'rani satu ketika ke, tuan-tuan sedang di kuliah tiba-tiba anak murid dia kena rasuk anak murid kena rasuk bayangkan lalu kata imam abdul wahab asy-sya'rani kamu siapa? Aku jin. Aku datang nak belajar. Sebab tu aku masuk dia. Kata Imam Muhammad Syarani, tak payahlah rasuk orang keluar. Kalau kamu benar nak belajar, kamu kumpul grup kamu, aku ajar. Kamu kumpul. Maka Imam Muhammad Syarani kata, tak perlulah nak rasuk orang tu, nak rasuk orang ni. Hanya semata-mata kamu nak belajar. Kadang-kadang makhluk Allah ni tuan-tuan, niat dia baik, cara dia salah. Niat tu bagus. Cara salah. Niat jin nak belajar tu bagus tapi rasuk orang salah. Jin tidak ada hak merasuk mana-mana manusia walaupun dengan apa tujuan. Sebenarnya bila jin merasuk manusia dia melakukan kezaliman. Melangkaui sempadan. Dan hukumnya haram. Kalau tanya, jin tanya ustaz apa hukum saya rasuk orang. Saya kata haram. Awak jangan rasuk orang. Kalau orang dengar kau ustaz awak duduk dia diam-diam. Duduk je. Jangan kacau orang. Dan ambil manfaat. Belajar. Jadi tuan-tuan sekalian, bila Abdul Wahab Syahrah ni dia memang ada kelas dengan jin. Dan ada satu kitab yang dikarang bagi menjawab persoalan jin. 100 soal jawab bersama jin. Ha, oh, kita belum ada. Belum ada lagi ulama kita dengan ada jin je. Eh memang tuan-tuan dalam bahasa ilmu kita ada malaikat yang hadir. Malaikat yang hadir bukan nak belajar tapi menambahkan keberkatan mandis mendoakan kita. Jin hadir untuk belajar sebagaimana kita. Tapi jin yang hadir macam kita ni macam-macam lah. Ada jeng SB. Jeng SB pun dah ada. Ada SB. Sebab mana ada orang ni. Orang SB dia bukan datang nak belajar sangat. Dia datanglah nak kumpul maklumat. Benda-benda nak ngumpat ustaz ni ke belakang. Nak kutuk. Nampak Zohir macam belajar. Tapi niat dia macam-macam. Tetapi. Kita tuan-tuan oleh kerana kita dia ajar. Bukan nak baca niat orang. Itu hal dia lah. Kita mengajar. Kita menyampaikan ilmu. Maka terpulang orang yang tadi. Apakah dia niat. Untuk mencari kesalahan kita. Apakah dia niat untuk melihat kebaikan? Apakah dia niat? Kerana itu tuan-tuan kebaikan kita. Ialah niat waktu mana kita duduk belajar. Sekali Sekiranya seorang guru menyampaikan sehebat mana pun ilmu. Tapi niat kita bukan untuk ilmu. Maka kita tak akan dapat apa-apa pun. Sebab itu pelihara niat. Jangan niat kita tadi berubah. Niat kita berubah. Sama juga saya sebut jin. Jin ni pun tuan-tuan ada niat yang berubah ada jin memang ikhlas nak belajar duduk dan dia benar-benar ambil manfaat ilmu dan disebarkan kepada kaum ada jin tak ikhlas belajar maka dia cuba memburuk-burukkan tuan, tuan jangan ingat manusia dia yang ngompak tok guru dia jin pun ngumpat tok guru dia sebab kita makhluk yang sama dia sebut perangai Walau tidak sama dari sudut fizikal. Perangai sama. Yang baik-baik. Yang jahat-jahat. Yang soleh-soleh. Yang toleh pun ada. Jin yang membantu ada. Jin yang yang buat onar pun ada. ni yang buat onar dalam madis ilmu. Jin. Oleh kerana itu, tuan-tuan sekalian, penting kita ada niat yang baik. Jadi ini antara sebab kenapa ulama dia. Diceritakan Syekh Abu Ali Dakak. Tuan-tuan Syekh Abu Ali Dakak, bila mana dia diam, bila mana dia ber, berfikir untuk berpindah negeri, tiba-tiba terdengar suara menasihatinya supaya jangan berpindah ke negeri ini kerana dia bermimpi. Kerana ada jin. Ada jin yang banyak mengambil manfaat daripada ilmunya. Maka jangan keluar, jangan berhenti, jangan berpindah. Akhirnya Syihabah Ali Dhaka duduk. Kerana melihat ada jin yang mengambil manfaat. Ulama'-ulama' tuan-tuan. Dia akan duduk di mana dia boleh beri manfaat. Bukan dia duduk di mana dia dapat manfaat. Dia duduk di mana dia boleh beri manfaat. Sekalipun ada halangan, sekalipun ada masalah. Kadang-kadang kita tanya kenapa tak pindah je. Pergi je kat lain kan senang. Yang duduk tempat orang tak nak bagi ngajar tu kenapa? Kerana ada orang ambil manfaat. Kerana dia boleh beri manfaat. Kerana itu dia struggle untuk menyampaikan ilmu tersebut. Kerana orang-orang yang ambil manfaat ini atau orang yang berkeinginan untuk dapat manfaat ini menyebabkan dia tetap kekal di situ. Oleh sebab itulah kita tahu kenapa para ulama' kadang-kala -kadang mereka memilih bercakap. Kadang-kala -kadang mereka memilih diam. Kedua-duanya ini perlu dipelajari. Bercakap, belajar. Diam juga belajar. Dan kita akan lihat nanti bagaimana sifat sebenar pada salafus salih. Antara diam dan bercakap. Moga apa yang kita belajar pada pagi ini dapat manfaat bersama. Wallahu a'la wa'alu bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.